Hello friends, want to go to Tatsuwa, yang ikut aku buat video nak. Atau Surau Sengal si Ini mana dia ingat Laki dia yang putus semayang nak semana ya Surau ni ramah orang kupa Surau sebelum aku buat misu waktu Dina sekian ini habis waktu kita misu waktu kita ya Atau dulu sebenarnya minjok Ya, tau Christian Hospital Sembono Sokjok Kemudian sebelumnya ya Kasun dan tak boleh ya Nukul Nukul tak boleh beri ya Ke Zanok Tunggu aku nama Zanok aku tahun cerci Ya Christian Hospital Kamu bekas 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 Jadi Christian Hospital ya, berubah nama sama macam apa ya? Ada lagi berubah pula yang jahat sih. Mandir ni zima, zima tu sana negara yang orang punya, juga ada jahat sih sesan yang ya. Christian Hospital, dia tu masuk pintu. Jadi kita tangkap nama sama macam apa ya? Oh ya, kita. Kari orang mengatak ni, ya guys cocok, atas kualiti terbaik cuma. Ini yang terus apa lagi pak? Yang betul betul jadi, bawa orang betul mah, betul deh. Kali tu pun pakar tu jadul ya. Mana kali korang tunggu orang sesuatu pun tak ada. Ya cuma mungkin orang jenis bencok. Angin deh, angin buat dia panas sempoi ya. Ada tak kubrik macam ni macam ni ya. Yang paling jok, jangan sibik, uamang, jadi emang, kalau pasal kasna ni mana senangnya, kamu sini, sal di, kita tukar tempat macam, Miriam Russell Women's College, AB Mission Kampung Curanas Sokjok ya. Sengah, kami tu lagi mengikuti tujuan tujuan sengah ringgit dolong bokote, atau ringgit dolong bawa, disuratkan. Nekca dong jah, kemakan mereka, ya ringgit dolong bawa. Enak kemak, dia nak pakai barang sini, sulit payah ni menjadi mama jahat nak bawa. Sekarang ni mesti mahu dolong awak ni mahu aku bawa kami suratkan. Christian Girls Higher Secondary School. Christian Girls School LP. So far, mga nang jok, kundi dulo ng una. So far, na mga jok. Kundi na so far, so far na. Sok yang ni re, tolong buat katanya. Sekarang ni mungkin lagi ya, re tolong buat juga. Sepah re tolong ya, tolong.
أنا أقول لك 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 أنا